Kalau rambut tu sah solat ke? Tanya kepada ustaz. Kalau soalan anda adalah soalan yang tulen, saya katakan yes, solat. Yes, sah. Of course sah. Kalau tak sah, saya tak buat. Cerita khanzab ke or makmum? I don't know. I tak tahu. Tak tahu cerita apa cerita tu. Apa title tu, I don't know. Pergi cari dekat TikTok. You all type. Solat tahajud seram filem. Nanti akan keluar satu video perempuan ni tengah solat tahajud malam-malam dalam kegelapan, tapi belakang ada hantu ikut solat sekali dan hantu-hantu semua bertelekong. Umum pasti mengenali pelakon terkenal dan versatile Dato' Aaron Aziz. Meskipun baru-baru ini terpalit kontroversi berikutan pengguguran beliau di dalam filem original gangster arahan pengarah Shamsul Yusof, rezeki beliau tidak terputus dan bakal keluar dengan filem terbaharunya Sheriff arahan Syafiq Yusof. Meskipun sibuk dengan kerjaya lakonannya, Dato' Aaron dan isteri tetap aktif dalam beberapa perniagaan yang diasaskan oleh mereka. Baru-baru ini, Dato' Aaron membuat live bagi berborak-borak dengan peminat dan membahaskan mengenai filem solat tahajud yang dimakmumkan hantu. Nadia, I don't know. Tapi korang boleh carilah kat TikTok cerita tu. Hey, stop it! Shh. Kucing buat perangai. Hey! Who's that? Di dalam live ini, ramai yang bertanya apakah hukum mewarnakan rambut dan adakah ianya sah solat. Dato' Aaron ketawa sebelum menjelaskan bahawa pewarna yang digunakan sah solat dan dia tidak akan mewarnakan rambutnya sekiranya ianya tidak sah solat. Tindakan mewarna rambut adalah tuntutan bagi menyempurnakan watak yang dibawanya. Kalau rambut tu sah solat ke? Saya tak tahu nak jawab ke tak nak jawab. Tanya kepada ustaz. Kalau rambut tu sah ke solat? Allahuakbar. Boleh tak kawan-kawan tolong jawab soalan Syahiraf, kalau rambut tu sah ke solat? Kalau soalan anda adalah soalan yang tulen, saya katakan yes, solat. Yes, sah. Of course sah. Kalau tak sah, saya tak buat. Cuba orang tanya, tolong jawab. Kala apa tu yang tak boleh solat? Wan Sheng, Datuk, saya nak ajak Datuk sparring boleh? Wow, wow, wiwa. Abang dah ada uban ke dia? Kan, abang dah ada uban ke dia? Kedai rambut. Ni bukan dye, bleach. Sebab cerita Sheriff tu. Pasal cerita Sheriff tu. Lah, kucing ingat jenis Islam lah. Kucing buat hal. Amir Zahir, saya gelak juga dia komen pasal rambut tu. Yes, my Timo 20 banyak je sekarang coloring boleh solat. Yes. Umur berapa? Umur saya nak 47. Yes, tengok apa bahan diguna, betul. Tak sah kalau tak sembahyang. Betul juga. Tak sah kalau tengah sembahyang. Official _ Dr. Love, are you sure? Cuba check betul-betul.
Ni ada orang kata, kalau tak sah kalau tengah sembahyang. Eh, what's wrong with you, Saber? Perangai kucing ni. Makin terpesong sebelum nak difilmkan, study betul-betul pasal agama. Cari pahala para ulama, jangan syok sendiri. Yes, betul. Cerita Khanzab ke or Makmum? Amy Orchid. I don't know, I tak tahu. Tak tahu cerita apa cerita tu. Apa title tu, I don't know. Nowadays dah ada banyak brand friendly solat untuk warnakan rambut. Nad Siddiq, thank you so much for helping me jawab soalan tu. Peminat turut memberi komen tentang produk yang dijual oleh Datuk Aaron Aziz. Akso, ada pattern baru ke, saja nak tanya? Tak ada, yang ada ni je lah, yang Aigo. Tapi ada baru tau, Aigo Bowl, but it's so sedap. This is Aigo Bowl, Yakob flavor, so sedap. Saya tak nak vape, nanti saya vape, nanti orang kecam. Selamat Hari Raya, guys. When are you coming to Brunei? Belum ada, tak ada siapa-siapa jemput. Tunggu Sultan Brunei jemput lah. Umur 47 macam 37. Masya Allah. Kisha Bukit. I owe you duit raya. Dato' Aaron juga menjawab pertanyaan peminat tentang perkembangan anak-anak beliau. Dato' Aaron berkata anak-anaknya masing-masing mendapat rezeki untuk menyambung pelajaran ke luar negara. Meskipun perbelanjaannya agak tinggi, dia rela bersusah payah untuk mencari rezeki demi masa depan anak-anaknya. Anak Dato' sekolah universiti ke? Belum lagi. Yang my son, alhamdulillah, my son dia dah dapat full scholarship satu universiti dekat Amerika, alhamdulillah. So tinggal my daughter je lah, tapi my daughter dia nak pergi sekolah dekat London, my son nak pergi apa, universiti dekat Amerika. Koyak lah kocik abang, tapi tak apa, demi pelajaran anak-anak saya sanggup cari rezeki. Datuk joget macam dalam cerita Bollywood. Bawa tengok kucing tu, nak tengok, nak TFK Datuk. Apa tu nak TFK Datuk, maksudnya apa? Mana kucing tu? Ni siapa? Ni yang paling alpha male, dia yang paling gangster kat rumah ni. Siapa? Hai. Seba. Why you naughty boy? Naughty. Ha, naughty kan? Hari ni baru saya tengok filem Tik-Tik-Tik terbaik lakonan. Oh, thank you Shatish. Thank you bro. Kirim salam semua kucing-kucing Datuk ya. Mudah-mudahan mereka sudah tidur belum. Confirm ke umur 47? Yes. Fida from Golden Chance. Saya nak lah duit hadiah $22,222 tu. Abang masih ada jual baju homebrew dekat Singapore? Yes, of course. Kalau kat Singapore, korang boleh order dekat Homebrew 21. Pergi dekat IG Homebrew 21. You all can beli dari situ. Tapi kalau kat Malaysia, IG dia We Are Homebrew MY. Lain Instagram. My Timo 20 dah lama lah restoran dah tak dah apa, dah lama dah nak 7-8 tahun dah tutup dah. Malik akan kembali atau tidak? I don't think so. Selamat Hari Raya. Lawan beat macam semalam. Tak faham, sorry. When you coming to Singapore? Dah baru pergi Singapore hari tu.
I just got back from Singapore like 3 days ago. Selamat Hari Raya Rahim. Selamat Hari Raya Kafi. Blitz kirim salam lencai. Waalaikumsalam. Salam dari Indonesia, Bang Aaron. Rajash. Rajash, thank you. Mia Mustafa, Masya Allah. Umur 47 tapi macam 40. Tak apa, bermodal untuk anak-anak. InsyaAllah ada rezeki. InsyaAllah. Amin. InsyaAllah. So, yang duduk kat Malaysia ni, korang please get my Akso Aigo Bowl eh. Serious guys, dia punya perisa is so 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 sedap. I'm not lying. Serious sedap. Aigo Bowl, Yakult, strawberry Yakult, creme brulee, hazelnut coffee, passion fruit, ice mango dengan aloe vera grape dengan apa? Root beer is so sedap. Dia different tau. Aigo Bowl dengan Aigo lain. Aigo Bowl ni dia punya perisa is ulala. Dia punya flavoring is tip top. Dan kalau korang nak tahu yang duduk kat Malaysia lah kan, Akso dah diiktirafkan approved. Kita dah ada approval, kita dah ada kelulusan daripada kerajaan. So it's safe. Produk saya adalah safe. Di Papa underscore 04, saya guna Akso Aigo Bowl Passion Fruit Bang Malik. Sedap kan? Thank you. Bang Aaron, isteri saya dari Myanmar, peminat nombor 1 all of your drama and movie. Thank you Muhammad Rasul 90. Abang please up I underscore YYYYan. Strawberry Yakult sedap, dah try. Thank you Irasha 5. Sedap, memang sedap. Saya masih diet lagi. Yes. Tapi throat hit tak kuat. Yelah, because it's fruity. Kita tak nak apa, throat hit yang keras sangat. Kita suka apa tau, smooth and flavorable. Memang sedap. Kalau tak sedap, I really won't sell. Kalau tak sedap, abang tak akan jual. It's really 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 sedap. Especially Yakult ni. Masya Allah, bunyilah sedap. Mango ada. Okay, mango ada dua macam tau. For Aigo, ada ice mango Aigo dengan ice mango Aigo Bowl. Korang boleh, apa difference dia? Aigo Bowl ni flavor dia kita up lagi 40%. So flavoring dia keluar memang macam harum manis gitu. Simpan misai satu kali tak boleh lah. Simpan misai macam masai lah. Hi Dan. Wan Sheng, Datuk, saya harap dah tua masih boleh berlakon action macam pelakon Hollywood. Contoh macam Sylvester Stallone and the gang. Makin tua, atuk-atuk makin padu. Jangan berlakon watak CEO Mega Holding. Kalau orang panggil, berlakon lah. Kalau tak ada orang nak panggil, nak berlakon apa? Abang, please lah. Apa? Please apa? Why Yan? Maksudnya apa? Hari tu saya ada nampak Datuk punya vape kat kedai Muhammad Asro 57. Belilah, beli. Minuman apa tu? Dia bukan minuman lah. Minuman apa? Saya pernah hadiahkan untuk husband saya. Lupa jenis apa. Tapi flavored peanut butter. Husband cakap sedap. Oh, itu Akso GT. Kisha Bukit. Bukit.my. You have to try yang Aigo Bowl. Aigo. Aigo is a new flavor. Memang sedap. Memang sedap. If your husband like creamy flavor, you can try strawberry cheese Aigo. Strawberry cheese eh. Bukan Aigo Bowl. You have to understand. Aigo Bowl lain, Aigo lain eh. Macam mana nak beli? Mana-mana kedai lah. Vape Empire. You can just go and buy dekat vape biasa pun ada. Kedai vape pun ada je. You lost weight so fast. Boleh share some tips. Training. And also intermittent fasting. Bagi petua nak handsome, tak ada petua lah.
Waalaikumsalam semua. Okeylah. Tu je nak cakap dengan korang, lama tak buat live. Apa maksud ayat yang di pintu Yusof Nora? Pergi cari dekat TikTok, you all type solat tahajud seram filem. Nanti akan keluar satu video perempuan ni tengah solat tahajud malam-malam dalam kegelapan, tapi belakang ada hantu ikut solat sekali dan hantu-hantu semua bertelekong. Which is not good lah kan. Baik-baik orang nak try tahajud, jadi takut pula nak tahajud. Okeylah, sampai di sini sajalah. Saya sebenarnya ada dating dengan my daughter. Kita tak ada orang kat rumah. So, waiting for movie night. Nak tengok Fast and Furious 9. Okay guys, take care. Assalamualaikum. Take care guys. Assalamualaikum. Selamat Hari Raya. Maaf Zahir dan Batin. Jangan lupa like dan subscribe untuk dapatkan lebih info-info menarik dari Coffee Panas.